Salam sejahtera, bertemu kembali. Kali ini kita akan lihat cara menulis pendahuluan. Pendahuluan ialah pembukaan, pengenalan, iaitu cara kita mengenalkan tajuk supaya kita dapat membuktikan bahawa kita faham tajuk, kita faham soalan, kita menepati kehendak soalan. Katakan tajuknya kepentingan amalan gotong royong. Kepentingan amalan gotong royong. Perhatikan apa yang perlu kita buat. Letakkan nombor 1, 2, 3. Selepas tu kita tumpuan pada gotong royong. Kita buat pengenalan. Apa A? Apa itu gotong royong? Dalam periksa semua tak payah tulis apa semua, eh? Hanya perkataan hitam saja yang ditulis. Gotong royong. Ditakrifkan. Okay, karangan ini lebih. Ditakrifkan sebagai budaya kerja secara beramai-ramai dan secara sukarela tanpa mengharapkan upah ataupun ganjaran. Tajuk sudah panjang. Pada video sebelumnya tajuknya kecil-kecil, mudah. Saya beritahu semua video itu perlu ditonton. Langan dan tonton. Gotong royong ditakrifkan sebagai budaya kerja secara beramai-ramai dan secara sukarela tanpa mengharapkan upah ataupun ganjaran. Sudah? Apa itu gotong royong, eh? Definasi. Sekarang C. C itu apa? Contoh. Contoh aktiviti gotong royong. Termasuklah menceriakan kelas atau bilik darjah, mengecat bilik darjah, dan menebas semak samun. Kita sudah sebut beramai-ramai, kan? Menebas semak samun. Panjang karangan ini. P, penutup. Jangan lupa formula S, 2, 3, BM, 1. Sesungguhnya amalan gotong royong banyak membawa kepentingan. Sesungguhnya amalan gotong royong banyak membawa kepentingan. Tengok panjang karangannya. Sangat panjang, eh? Menepati sasaran SPF. Kepentingan amalan gotong royong apa? Gotong royong itu apa? Gotong royong ditakrifkan, didefinisikan ialah merupakan
merupakan ditakrifkan sebagai budaya kerja secara beramai-ramai dan secara sukarela tanpa mengharapkan upah ataupun ganjaran. Contoh, aktiviti gotong royong termasuklah menceriakan kelas, mengecat bilik darjah dan menebas semak samun. Kalau menebas tahu kan? Sesungguhnya gotong royong banyak membawa faedah. Gotong royong diterangkan di sini dan kepentingannya akan menjadi isi sama ada 4 atau isi mengikut format peperiksaan. Faham? Selamat mencuba. Sila langan saluran saya. Terima kasih.